banyak tu kau beli. Alah, relax man. Semua ni aku yang makan. Kau serius ah? Banyak ni. Dah lah, kau tak payah risau. Dah azan apa? Cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sunna wa bika amanna wa ala rizqika waftana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Oh. Ai jago. Eh, kurma, kurma, makan kurma. Eh, tak apa. Eh, aku dah kenyang ah. Gerak dulu. Eh, kenyanglah. Kenyanglah minum air. Eh, dah ni. Nasi apa semua ni? Oi, banyak ni. Alah. Kau makan je lah, man. Bising lah. Wah, kau dah beli. Uish. Uish. Aku makan seorang kan? Alah kau. Eh, dah azan, dah azan. Jom kita baca doa, kan? Amin. Alhamdulillah. Hmm. Eh, kau nak pergi mana? Eh, aku nak pergi solat lah. Harapkan Ramadan kali ini penuh makna agar dapat ku lalui dengan sempurna. Aduh, perut aku sakit dah ni. Dah pukul berapa lagi nak buka ni? Lama minit lagi ni. Aduh. Alah, relax lah. Lagi seminit lagi nak azan. 10 jam kita puasa tadi. Takkanlah lagi seminit ni kau tak boleh tahan. Rugilah. Ah, tu. Dah azan lah. Panjang umur. Jom kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ah, berbuka pun. Ya Allah. Hmm. Bagus hari. Ada lagi 29 hari lagi kau kena hadap. Ha? 29 hari. Ah! Allahu akbar. Ah, nazar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Makau. Lucu now. Wow, sehari puasa kan? Macam tak makan 10 tahun. Oh. Sedap ni. Air habis dah. Oh, cepat tau. Man, tak jalan skrip, tak jalan skrip. Tak aku. Kau buka puasa minum air je ke? Nak makan? Eh, aku memang minum air je selalu. Oh, sama lah. Biasalah bulan puasa ni haus je kan? Kan? Eh, dah azan? Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oh, kenyang lah, weh. Bergegar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Azan kan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sunna wa bika amanna wa ala rizqika aftana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Test test 1 2 3 test. Mic on, mic on, mic on. Sorry. Ai. Bila buat prank? Pisang. Menantimu saban waktu bangkit jiwaku.